Hai, hari ni kita akan buat salah satu biskut raya masa zaman kita kecil-kecil dulu. Selalu dengar kan, kuih sarang semut. Okey, ini bahan-bahannya. Kita perlukan mentega 250 gram. Saya akan pukulkan, jadi saya masukkan dalam saya punya bekas pemukul. Lepas tu, kita perlukan 100 gram gula kester, campurkan sekali. Sekarang kita pukul dengan kadar sederhana. Jangan pukul terlampau laju ya. Kita hanya pukul untuk bagi dia diadunkan sekali sahaja. Masukkan kuning telur. Masukkan esen vanila. Masukkan pewarna kuning. Ini optional eh. Kalau tak nak pun tak apa. Okay, sekarang kita masukkan tepung yang telah diayak. Tepung jagung 95 gram. Masukkan tepung kastard. Tepung kastard ni 155 gram ya. Masukkan tepung gandum banyak 250 gram. Semua tepung-tepung ni sudah diayak ya. Kemudian kita pukul dengan kadar perlahan. Okey, sekarang kita dah ada uli. Kita stop mesin. Dough yang cantik apabila kita tekan, dia tidak melekat di tangan. Dough kita sudah cantik lah ni. Kita boleh sediakan untuk parut lah. Okey, sekarang jom kita parut dough kita. Saya gunakan coklat rice sebagai hiasan. Masukkan dough yang telah diparut ke dalam paper cup. Masa masukkan dalam paper cup ni, masukkan dough yang telah diparut ni penuh-penuh. Kerana nanti bila kita bakar, dough kita ni akan menurun. Nanti tak cantik bila dah siap. Ini kanak-kanak suka lah coklat. Okey. Okey, sekarang kita masukkan ke dalam oven. Tapi pastikan oven kita tu dipanaskan terlebih dulu selama 10 minit.